Welcome to the Kampung Latah Permai. Yang melatah ni hanya pada orang Melayu je. Tak ada pada apa tu, Red Indian, Bigfoot. Tu sampai 3 kantor je, Man. Biasalah, mengkaji sejarah. Oi, ni macam tulisan ni. Tok tengok betul. Tok buta ke tak buta? Bagi aku tengok, bagi aku tengok. Ya. Tak nampak. Pulang balik buta tadi. Buta tadi. Ha. Kalau buta tadi. Langgaye. Kita nak buat apa? Kita beli minyak payah.